Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Nisa. Seperti biasa, mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti OPPO F1 di Malaysia. OPPO F1 merupakan peranti yang memfokuskan kepada fungsi kamera pada harga RM1,148. Menariknya, peranti ini hadir dengan kamera hadapan 8MP f2.0, fungsi time-lapse selfie dan gesture shot untuk mengambil gambar dengan isyarat tangan. Pihak Asus pula telah menawarkan jam tangan pintar ZenWatch 2 dengan Android Wear pada harga bermula RM649 di Malaysia. Mereka juga telah membawa Asus ZenFone 2 Deluxe Special Edition yang dikuasakan dengan chip pemprosesan Intel Atom 2.5GHz, storan 128GB dan memori 4GB RAM pada harga RM1,799. Pihak Xiaomi dilihat telah menghentikan jualan Mi Pad generasi pertama di Malaysia berikutan peranti tersebut telah berada lama di pasaran. Walau bagaimanapun, mereka bakal menawarkan Mi Note pada harga RM1,469 untuk pembayaran melalui PayPal bersempena dengan perayaan Tahun Baru Cina kelak. Minggu ini, pihak Samsung telah menawarkan Galaxy Note 5 dalam pilihan warna merah jambu emas yang memfokuskan untuk golongan wanita. Ia telah ditawarkan bermula hari ini dan boleh didapati pada pengedar rasmi Samsung Malaysia pada harga RM2,699. Bagi yang menantikan Dell XPS 12, peranti dengan rekaan hybrid seumpama Surface kini ditawarkan di Malaysia bermula harga RM4,599. Ia hadir dengan 3 variasi melalui Intel Core M3, M5 dan M7, memori 4GB atau 8GB RAM, pilihan storan sehingga 512GB dan didatangkan dengan sambungan Thunderbolt 3. Agak menarik minggu ini apabila Panasonic memperkenalkan kamera dengan sistem Android menerusi Lumix CM10. Ia hadir dengan chip Snapdragon 801, memori 2GB RAM, lensa 20MP Leica DC28mm, sokongan LTE dan menjalankan sistem operasi Android 5.0 Lollipop. Pihak Microsoft minggu ini telah melancarkan Minecraft edisi pendidikan dalam membolehkan pelajar dan guru menggunakannya untuk proses pembelajaran. Skype Translator, iaitu fungsi terjemahan video masa nyata pada Skype, akhirnya kini ditawarkan kepada semua pengguna Windows setelah melalui fasa beta sebelum ini. Dalam berita lain, Microsoft telah menambah sokongan Continuum untuk chip Snapdragon 617 bagi membolehkan peranti kelas pertengahan menggunakan fungsi ini. Mereka juga dikatakan bakal menggantikan sejumlah kabel pengecas Surface Pro disebabkan oleh masalah cepat menjadi panas yang mengundang kepada risiko terbakar. Pada arena perkhidmatan web, bekas CEO Mozilla telah melancarkan pelayar web baru iaitu Brave dengan sokongan penghalang iklan terbina. Facebook pula telah memperkenalkan Sport Stadium iaitu hub untuk skor dan info masa nyata yang berkaitan dengan dunia sukan. Bagi pengguna Maybank To You, perkhidmatan perbankan online daripada Maybank kini telah disediakan dalam pilihan bahasa Malaysia. Aplikasi permesejan popular WhatsApp kini tidak lagi mengenakan sebarang yuran tahunan seterusnya menawarkan penggunaan percuma sepenuhnya. WhatsApp mengatakan mereka tidak akan meletakkan iklan di dalam aplikasi, sebaliknya menawarkan perkhidmatan kepada organisasi tertentu untuk menjana keuntungan. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, pelakon Shahizi Sam telah hadir dengan permainan Android iaitu Sam's Ice Cream yang membawakan permainan seumpama Candy Crush. Berita baik untuk pengguna Android, pihak EA telah menawarkan permainan Need for Speed Most Wanted hanya serendah 32 sen yang boleh dimuat turun melalui Google Play Store. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami untuk pelbagai lagi video-video pada masa akan datang. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!